Ya, okay, itu eh? Saya tengah share dekat page eh. Okay, kita mulakan insyaAllah allah Lebih kurang dalam seminit lagi. Okey. Saya buka page Tafakur Fitin supaya kita boleh berinteraksi. Saya tengok dekat ruangan komen ya, tuan-tuan sekalian. Okey. Baik. Okey. Baik, kita mulakan ya, tuan-tuan sekalian. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم جعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه آمين يا رب okay, baik, tuan-tuan sekalian seperti biasa sebelum saya mulakan uh, siri tadabbur uh, surah al-Baqarah kita, kita mulakan kuliah pada petang ini. Boleh tak tuan sekalian komen dulu sama ada suara saya jelas ke tidak, suara, pastu uh, audio uh, apa audio, pastu visual, so jelas tak tuan sekalian? Boleh komen sikit tak dekat ruangan komen tu? At least saya tahu status live saya pada petang ini. Boleh tak sesiapa sudi komen? Okay. Puan Maisara, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi kita okay, boleh bolehlah komen sama ada jelas ke tidak audio dan juga mungkin kita puaskan boleh kongsikan atau lain semua daripada mana. Puan Maisara, okey. Puan Maisara kata semua okey. Puan Maisara kata okey semua jelas. Alhamdulillah. Okey. Hopefully yang lain pun okey. Puan Haslina Hamid pun kata jelas alhamdulillah puan Siti Nor Suzana Yazid pun kata jelas audio dan video clear alhamdulillah terima kasih banyak yang sudah komen boleh tag sahabat-sahabat mungkin tuan puan sekalian yang terlepas pandang ada kuliah pada petang ini mungkin boleh tag pada sahabat-sahabat yang lain untuk boleh sama-sama uh, berkampung ataupun berkumpul sekejap petang ni dalam tempoh satu jam tuan puan sekalian insyaallah okey okey ah, puan Nur ah, puan Nur Halim Ahmad pun kata jelas alhamdulillah Puan ni Puan Kaila Kaila Islam kami daripada Nur Islam Academy masya-Allah barakallahu fikum. terima kasih banyak sudi so, join pada petang ini. Okey saya tak puas saya consider jelas saya tak sebab kita punya masa pun tinggal lagi 42 minit berbaki. Itu puas terima kasih pada yang sudah komen ada saya tahu status live saya pada petang ini. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita dipertemukan pada hari ini tuan-tuan sekalian untuk kita menyambung lagi siri tadabbur surah al-Baqarah kita. Dan tuan-tuan sekalian kita telah tiba pada ayat yang ke-125. Ayat 125 tuan-tuan sekalian. Seri yang terakhir, seri yang ke-28 kita berbincang pada ayat 124. Maka hari ini insya Allah kita akan bincang ayat 125 surah Al-Baqarah tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian mungkin kalau ada yang ada mushaf dekat depan mata. Kalau ada mushaf saya sangat galakkan tuan-tuan sekalian buka surah Al-Baqarah. Ayat 125. So at least, terpuan sekalian tuan-tuan sekalian tahu dekat mana ayat mana yang kita tengah bincangkan pada hari ini.

wal'akifina wa rukka'is sujud. terjemahannya ataupun pun sekian adalah panjang ayat ni tapi tak apa saya bacakan terjemahan dulu supaya tu pun dapat idea apa yang kita nak bincang hari ni. Dan ingatlah ketika kami jadikan rumah suci Baitullah itu tempat tumpuan bagi umat manusia untuk ibadat haji dan tempat yang aman dan jadikanlah oleh kamu makam Ibrahim itu tempat sembahyang ataupun tempat solat sunat dan kami perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dengan berfirman bersihkanlah rumahku Kaabah dan Masjidil Haram dari segala perkara yang dilarang untuk orang-orang yang bertawaf dan orang-orang yang beriktikaf yang tetap tinggal padanya dan orang-orang yang rukuk dan sujud Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat ke-125 surah Al-Baqarah ini adalah retetan daripada Allah subhanahu wa taala memperkenalkan tentang Nabi Ibrahim kepada kita semua dalam ayat 124, dua empat. sekian Allah perkenalkan kita kepada kita Nabi Ibrahim alaihi salam dan Allah perkenalkan Nabi Ibrahim kepada kita topon sekian dengan memaklumkan kepada kita bahawa sini, Nabi Ibrahim itu sendiri adalah seseorang nabi yang diuji oleh Allah subhanahu wa taala. Sebab itu ayat sebelumnya kita ada bincang wa'idi betala Ibrahim kan ada cerita pasal Nabi Ibrahim alaihi salam yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diuji oleh Allah. Jadi tuan-tuan sekalian dalam ayat 125 ni pula Allah Subhanahu Wa Taala nak menyambung lagi apa kelebihan yang ada pada Nabi Ibrahim. Di samping kita faham Nabi Ibrahim ni memang seseorang yang dimuliakan oleh Allah kerana dia mendapat ujian lalu dia sempurnakan ujian wa idza batana ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'tammahu. Nabi Ibrahim diuji dengan ujian yang besar. Tapi sebab Allah muliakan Nabi Ibrahim faktornya adalah sebab dia telah apa? Telah menyempurnakan ujian yang telah Allah berikan kepada baginda. Ada orang yang dapat ujian daripada Allah tetapi berputus asa. Ada orang yang mendapat ujian daripada Allah tetapi mereka telah apa yang tokoh sekarang mereka telah uh, lari daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka menganggap seolah-olah ujian itu adalah satu bentuk hukuman. Mereka tak nampak itu adalah satu benda yang mereka wajib perlu lalu dan perlu sempurnakan. Allah tak suruh kita ataupun sekalian setiap kali ujian tu datang kita kena mencapai kejayaan tidak. Allah kata kamu kena, kena kamu kena ada kesabaran dan kamu kena sabar untuk sempurnakan. Ada orang sempurnakan ujian tetapi mungkin resultnya biasa-biasa saja. Tapi ataupun sekalian Allah kata yang penting yang aku nak tengok pada setiap ujian yang sampai kepada kamu itu adalah kamu sempurnakan tak. Bersabar tak untuk kamu kamu complete completing the test kamu sempurnakan ujian tersebut. Itu yang paling penting pada sebuah ujian. Bukan uh, result, tetapi kamu stay tak? Kamu konsisten tak? Bersabar tak? Untuk nak menyempurnakan ujian tersebut. Itu yang Allah nak ukur pada kita semua tuan-tuan sekalian. Maka ayat 125 surah Al-Baqarah ni, dia sambung pula tentang apa lagi kelebihan Nabi Ibrahim. Di samping dia telah menjadi seseorang yang sangat menyempurnakan ujiannya maka apa lagi kelebihan Nabi Ibrahim kelebihan Nabi Ibrahim itu pun sekalian adalah Allah Subhanahu Wa Taala ada menyatakan ada satu tempat yang sangat sinonim dengan Nabi Ibrahim alaihi salam bila sebut tentang Baladin Amin bila sebut tentang Kaabah bila sebut tentang Mekah tu pun sekalian kita tak dapat nak pisahkan idea itu adalah tempat yang sangat sinonim dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Betul tak betul tuan sekalian? Sebut saja Mekah, sebut saja Kaabah, kita tak akan dapat lari daripada memperingati Nabi Ibrahim AS. Maka sebab itulah kelebihan kedua Nabi Ibrahim AS di samping dia adalah seseorang yang sangat menyempurna, eh, sangat bersabar menyempurnakan ujian. Tapi Nabi Ibrahim juga adalah seseorang yang telah Allah muliakan dengan satu tempat yang sangat suci, iaitulah Al-Bait. Allah sebut nama Kaabah ni ataupun nama Mekah ni tuan-tuan sekalian. Dalam sebutan lainnya adalah Al-Bait tuan sekalian. Al-Bait. sekalian, satu yang menariknya, kenapa Kaabah ataupun Mekah ataupun kita juga boleh kenali sebagai Masjidil Haram al-Bait dekat dalam ayat 125 al-Baqarah ni kenapa tempat uh, kenapa Mekah Kaabah ataupun uh, Masjidil Haram ni disebut sebagai al-Bait seperti mana ayat 125 kenapa sebab tuan-tuan sekalian al-Bait ini adalah kalau ikut terjemahan bahasa al-Bait itu bermaksud rumah rumah jadi apakah kaitan Masjidil Haram Kaabah ataupun Mekah itu disinonimkan dengan rumah Kenapa mereka disebut sebagai rumah? Sebab tidak, ini tidak bukan tempuan sekilang. Bila sebut rumah, rumah ini adalah satu tempat yang memang tak dapat nafi. adalah satu tempat yang kita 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 duduki sebab dia memberikan kita keselesaan. Dia memberikan kita pelindungan. Itulah fungsi rumah. Rumah adalah tempat untuk kita menginap. Rumah untuk rumah adalah tempat untuk kita uh, apa? Untuk kita duduki, untuk kita diami, dan itulah fungsi rumah. Jadi tempuan sekalian bila Allah sebut Mekah, Kaabah, Masjidil Haram dan sebutan Al-Bait, maka Allah nak bagi tahu sebenarnya tempuan sekalian Mekah, Kaabah, Masjidil Haram ni sepatutnya adalah tempat yang selesa untuk kita duduki. Maksudnya apa? Kalau kita nak beribadah, kita tak akan pernah rasa uh, tak akan pernah rasa seganlah, kita tak akan pernah rasa kikuk, bahkan kalau kita lakukan ibadah dekat tempat ni kita akan tunaikan dengan penuh keselesaan. Itulah gambaran Al-Bait dan begitu juga topuan sekalian yang berlaku pada hari ini bila kita pergi solat dekat Masjidil Haram topuan sekalian pergi solat dekat depan Kaabah macam mana feeling kita rasa selesa tak selesa kan topuan sekalian sebab itulah Allah nak menggambarkan rumah Allah ataupun Masjidil Haram ataupun Mekah itu adalah tempat yang selesa untuk orang melakukan ibadah tapi apa yang berlaku pada zaman Nabi topuan sekalian di saat Allah bagi tahu idea Kaabah idea Mekah idea Masjidil Haram tu adalah satu tempat yang selesa tapi apa yang berlaku dekat zaman Nabi? Kalau kita baca surah Al-Alaq atau sekalian, kita semua maklum tentang kisah berkaitan dengan Abu Jahal yang melarang Nabi Muhammad SAW untuk menunaikan salat depan Kaabah. Kan? Allah bagi tahu idea asal tempat ini adalah memberikan keselesaan kepada kamu seperti mana rumah memberikan selesa kepada kamu. Tapi bila mana ada orang-orang yang melampaui batas, iaitu Abu Jahan salah seorang yang tokoh sekalian, yang menghalang Nabi untuk selesa dan tenang untuk mengerjakan solat depan Kaabah, maksudnya dia telah mencabar Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menjadikan asal tempat ini adalah satu tempat yang selesa. Sebab itulah golongan-golongan orang-orang yang cuba merosakkan keamanan dan keselesaan Mekah ni digelas sebagai pelampau. Sebab Allah dah jadikan sebegitu tapi mereka mengubah mereka mengubah idea asal apa yang telah Allah jadikan kepada Mekah dan Kaabah. Ah, so tuan sekalian, kebetulan saya lalu kan kita lalu pada ayat wa ilja'alnal baita dalam ayat 125 al-Baqarah. So sebab itu juga perkataan uh, al-bait sebelum perkataan al-bait Allah sebutkan perkataan Allah gunakan perkataan ja'alna seperti mana kita bincang dalam ayat 124 sebelum ni ada juga perkataan ja'ala ja'iluka ada perkataan ja'ala digunakan ingat lagi tak perbincangan kita pada sesi lepas Ja'ala itu bermaksud per, uh, penggunaan perkataan yang menggambarkan kasih sayang Allah. Kan? Ja'ala ni maksudnya jadikan. So dalam perkata dalam bahasa Arab ada juga perkataan khalaqa yang bermaksud uh, bermaksud uh, bermaksud, uh, bermaksud jadikan. Jadi khalaqa pun maksudnya jadikan, ja'ala pun maksudnya jadikan. Tapi ja'ala ni dia beza dengan khalaqa. Ja'ala ni adalah Allah menjadikan sesuatu dengan elemen kasih sayang. Ah, so ja'ala ni penggunaan kalimahnya Allah gunakan ja'ala ni untuk menggambarkan love untuk menggambarkan kasih kasih sayang Allah dalam menjadikan sesuatu. So bila Allah kasih, Allah sayang dan Allah jadikan apa? Allah jadikan al-bait, Allah jadikan Mekah. So bila Allah sebut tentang menjadikan Mekah, Kaabah dan Masjidil Haram ni, Allah sebut ja'ala dekat depan dia, tidak lain tidak bukan tuan-tuan Allah jadikan Mekah Kaabah Majlil Haram ni tujuannya adalah untuk manusia nampak kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala bila Allah jadikan ketiga-tiga perkara ini. Tetapi kalau ada orang nak melarikan idea rahmat Allah pada al-bait ini maka mereka digelar sebagai golongan-golongan pelampau. Ah, golongan-golongan pelampau. Seperti mana Abu Jahal lah. Sebab itu tak pelik kenapa Allah begitu cepat bagi tahu Abu Jahal yang menghalang Nabi untuk selesa solat dekat depan Kaabah kenapa cepat cerita pasal balasan untuk Abu Jahal sampai Allah kata sanadu zabani kan ada cerita pasal malaikat zabaniyah yang ada cerita pasal nasiyatin kadibatin khati'ah yang ada cerita pasal ubun-ubun Abu Jahal bakal direntap oleh malaikat-malaikat penyiksa neraka dan ketua penyiksa malaikat penyiksa neraka tu adalah malaikat zabaniyah nampak tak Allah sangat-sangat tak suka bila mana idea sesuatu benda itu adalah ketenangan, kasih sayang tapi orang rosakkan idea itu. Maka sebab itu Allah cepat mendatangkan balasan kepada orang pada orang-orang yang cuba nak melarikan idea kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala pada tempat. Ah, tak puas Boleh faham tak? Saya ulang sekali lagi eh idea Allah jadikan al-bait iaitu saya, saya, maksudkan adalah Mekah, Kaabah dan Masjidil Haram, idenya adalah supaya manusia nampak kasih sayang Allah. Tapi kalau ada orang cuba nak destroy that idea, maka Allah sangat-sangat murka kepada mereka sebab mereka adalah golongan pelampau. Ah, ha, golongan pelampau. Boleh faham eh? Seperti mana yang berlaku pada Abu Jahal lah. Sebab itu Allah telah cepat menetapkan adab kepada mereka dan cerita adab kepada Abu Jahal dalam surah Al-A'lam Okey baik Apa lagi tanda-tanda rahmat Allah kepada al bait ni Allah kata وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ Allah kata Allah jadikan Dengan sebutan Ja'ala Dengan kasih sayang al bait ini Masabah Sebagai tempat untuk berkumpul Masabah ni kalau ikutkan Secara bahasa bermaksud tempat berkumpul lah Tapi masabah juga Dia datang dari perkataan sau Saw ini adalah satu bentuk Kalau kita terjemahkan saw ini Maksudnya adalah pahala lah tapi pahala ni adalah kita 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 maksudkan kita kita boleh nampak dia adalah satu simbolik perkara yang menguntungkan manusia. Sebab ke akhirat hidup pun sekian pahala ni adalah perkara yang menguntungkan manusia. Dekat dunia mungkin barangkali duit itu adalah perkara yang menguntungkan manusia tetapi dekat akhirat pahala adalah sesuatu perkara yang bakal menguntungkan manusia tu puan sekalian. Jadi bila thawb itu adalah pahala, masabah tu terjemahan kita baca pula adalah tempat ziarah ataupun tempat berkumpul, maka tu puan sekalian, biasanya bila sesuatu bila seseorang nampak ada perkara yang menguntungkan, dia nak dia nak berkumpul dekat, dekat tempat tu. Katakanlah tuan-puan sekalian ada orang umumkan dekat tempat tu ada jackpot. Ah jackpot ni maksudnya apa tuan-puan sekalian? Ada durian runtuh. Dia kata ada satu ada orang dikenal dekat tempat tersebut adanya durian runtuh tu puan sekalian. Ada yang durian runtuh dekat tempat tersebut. Maka agak-agaklah kalau ada orang dah start pengumuman bagi tahu dekat tempat tu ada durian runtuh, agak-agak orang-orang akan berpusu-pusu tak pergi ke tempat tu. Orang-orang akan berkumpul tak pergi ke tempat tu tu puan sekalian. Obviously dah orang dah beritahu dah tempat tu ada jackpot, ada durian runtuh tu puan sekalian. Bahkan menguntungkan kita semua. Mestilah orang-orang semua akan berkumpul kat tempat tu. Sebab itulah perkataan masabah dan thawq tu ada kaitan. Sebab Allah nak bagi tahu tuan-tuan sekalian, di samping masabah itu maksudnya tempat berkumpul, kenapa orang berkumpul ke tempat tu? Sebab dekat tempat ini, dekat Al-Baits ini, dekat Kaabah, dekat Mekah, dekat Masjidil Haram, adanya di sana tempat adanya di sana perkara-perkara yang menguntungkan manusia. Sebab itu masabah terjemahannya adalah tempat ziarah ataupun tempat berkumpul. Kalau kita baca terjemahan dia kata tempat tempuan. Mana tak jadi tempat tempuan tempuan sekalian sebab tau so, itu sebenarnya adalah perkara yang menguntungkan manusia. So orang berkumpul, orang berziarah, orang tertumpu kat situ sebab ada perkara yang menguntungkan. Bahkan ada hadis-hadis tempuan sekalian yang berbicara tentang solat di hadapan Kaabah macam mana fadilat dia, macam mana balasan Allah berikan kepada orang-orang yang solat depan Kaabah. Kan beza kan tuan puan sekian cara Allah bagi tau pahala kepada orang yang solat depan Kaabah kan. Orang yang solat dekat Masjidil Haram macam mana bahagian dia, orang yang sedang solat dekat Masjid Nabawi macam mana bahagian dia kan ada hadis tu. Sebab Allah nak bagi tuan puan sekalian, orang yang sampai kat tempat ni adalah orang yang akan untung semua aspek. Ha, orang yang akan untung semua aspek. So bila tempat itu adalah gambaran memberikan gambaran keuntungan mestilah orang akan berkumpul. So apa yang saya nak sampaikan kepada pun sekali adalah kenapa masabah tu diterjemahkan sebagai tempat tumpuan. So tempat tumpuan itu terjadi disebabkan adanya keuntungan yang orang akan dapat bila sampai kat tempat. Ha ah, so itulah tanda kasih sayang Allah. Kamu tak akan dapat fadilat ini di tempat lain melainkan kamu sampai dekat tempat ni. Sebab itu tuan puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala kewajipan pada orang yang mampu datanglah ke Mekah untuk tunaikan haji. Sebab apa? Sebab kamu akan dapat satu keuntungan yang tak akan dapat dekat tempat lain. Ah, sebab itu dikatakan tempat itu adalah tempat yang menjadi tumpuan. Wa ija'alnal baita masabah. Dia adalah tempat tumpuan sebab ada keuntungan yang berganda dekat tempat ini. Dan Allah jadikan masabah ni untuk siapa? Masabat linnas. Allah jadikan masabah ni tempat tempuan ni kepada sekalian manusia. Ah ha, maksudnya bukan Allah jadikan kepada orang-orang Islam saja, tapi Allah jadikan kepada sekalian manusia. Ah ha, ini antara rahmat Allah Subhanahu Maksudnya tempuan sekalian. Kalau kita ambil lah satu perspektif bait ni kita terjemahkan sebagai masjid masjid kalau kata kan tadi sebutkan Masjidil haram kan kalau kita nampakkan dalam bentuk yang lebih besar kita katakan ini adalah gambaran kepada masjid secara umum maka tuan puan sekalian tidakkah dalam ayat ini kalau masjidil haram pun Allah jadikan sebagai tempat berkumpul dan tempat tempuan untuk sekalian manusia ini kan pula masjid-masjid lain selain daripada Masjidil Al Haram sepatutnya juga mendukung perkara yang sama yang berlaku kepada Masjidil Al Haram. Maksudnya masjid-masjid lain juga adalah sepatutnya menjadi tempat tumpuan kepada sekalian manusia. Kalau Masjidil Al Haram tu obvious atau puan sekian sebab ia adalah satu tempat yang sangat sacred, sangat suci, seorang orang pun berlumba-lumba dan tak sabar nak pergi ke tempat tersebut. Kan? Betul tak tuan puan sekalian? Maksudnya tak kira apa pun agama kamu, orang boleh pergi masuk ke sana tuan puan sekalian kan sebab dia jadi satu tempat tumpuan tapi kalau kita nak tadabbur dalam konteks sekarang tu puan sekalian kita kata oh boleh lah ustaz orang kat Saudi tu untung lah boleh dapat pergi ke tempat tu dengan sangat, -sangat dekat tak jauh daripada daripada tempat mereka Masjidil Haram tu kan tapi kita macam mana tu puan sekalian macam mana kita nak rasai ayat ini juga sedang berbicara kepada orang Malaysia orang selain daripada Arab Saudi tu puan sekalian So kalau kita implementkan ayat ni kalau Masjidil Haram pun adalah perkara yang menjadi tumpuan kepada seluruh manusia patutnya masjid-masjid lain, masjid-masjid di Malaysia juga tumpuan sekalian, kena berusaha untuk ber, uh, menjadi satu tempat tumpuan kepada sekalian manusia. Uh, so kita hanya nampak mungkin masjid di Malaysia adalah tempat tumpuan bagi orang Islam semata-mata. Tapi macam mana institusi masjid pada hari ini, kena berusaha untuk impress ada religion untuk come to masjid sebab mungkin barangkali ada satu keuntungan yang mereka boleh dapat hanya di hanya di masjid dan tak boleh dapat dekat tempat-tempat yang lain. Tapi sudahkah kita bergerak ke arah itu? Masjidil Haram kelebihannya sebab Allah telah memberikan rahmat kepada tempat ini. Sebab itu dia menjadi tempat tempuan. Tapi tidakkah kita mahu jadikan masjid kita seakan-akan mirip Masjidil Haram yang mana orang pun akan bertumpu dekat situ tak kira agama sebab di sana adanya keuntungan. Tapi sayangnya, Tuan Puan sekalian, minta maaf sebut, tak dapat nafi adanya masjid-masjid yang telah terbuka dan sangat-sangat meriah, sangat-sangat banyak perkara-perkara yang dia anjurkan sampai orang tertarik nak hadir ke masjid. Tapi minta maaf sebut, Tuan-Puan sekalian, ada di sana masjid-masjid yang masih lagi mengekalkan sifat, uh, orang kata pemuda sifat tertutup. Dia merasakan seolah-olah macam ada terlalu banyak restriction yang ada dekat tempat tersebut yang bernama masjid. Sebab itu tak pelik kenapa hari ini Tuan Puan sekian minta maaf sebut eh. Dahlah kita baru-baru ni ditimpa pandemik. Semua orang tak boleh pergi ke masjid Tuan Puan sekalian. Sebelum-sebelum ni. -sebelum, semua orang tak boleh pergi ke masjid. Termasuklah kanak-kanak. Tapi bila border dah dibuka Tuan Puan sekalian, bila sempadan dah dibuka, banyak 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 kelonggaran telah diberikan, masjid dibuka kembali Tuan Puan sekalian. Datang ke masjid, tiba-tiba Tuan Puan sekalian, Alhamdulillah lah okey lah. Tapi tiba-tiba bila ada budak-budak datang ke masjid Tuan Puan sekalian, dimarah. Budak-budak dah lah lama 2 tahun Tuan Puan Sekilang Kalau kata anak tu masa time start PKP umur 2 tahun Lepas 2 tahun PKP Tuan Puan Sekilang, Bila buka balik masjid masa masjid Maksudnya umur dia 4 tahun Maksudnya sepanjang tu juga Tuan Sepanjang 2 tahun untuk budak-budak tak pergi ke masjid Tapi kenapa bila budak datang masjid dimarahi Betul lah Tuan Sekilang, Patutnya mak ayah kena ajar Tetapi Tuan Puan Sekilang, sepatutnya masjid Perlu menunjukkan dia adalah satu badan Ataupun satu-satu tempat Yang sangat mesra kepada semua orang sebab Allah kata masjid sepatutnya adalah masabatan linnas. Dia adalah satu perkara yang mesra kepada semua sekalian manusia. Bukan mesra untuk orang-orang yang sudah balik saja, Bukan mesra untuk orang-orang Islam saja, Bukan mesra untuk, untuk orang dewasa saja, Tetapi dia mesra untuk semua. Termasuk kanak-kanak. Termasuk siapa sahaja. Ah. So tak boleh. Pengurusan masjid dia, dia, dia tak boleh ah, pakai ah, cara pemikiran. Uh, ah, lelah kadar je lah. Asas selesa je lah. Tak boleh. Kalau kita nak bergerak seperti mana apa yang Allah sebutkan dalam ayat 125 ni majlis haram ni adalah masabatan linas untuk sekalian manusia maka kita kena berusaha wujudkan satu suasana dekat masjid yang semua jenis agama boleh datang kat tempat ni. Ah, boleh faham tak? Semua jenis agama, semua jenis manusia akan rasa masjid adalah tempat yang sangat layak untuk jadikan tumpuan. Tapi sayang kata puan sekalian masjid terlalu eksklusif untuk orang-orang Islam semata-mata sampai orang orang Islam rasa macam boleh ke aku masuk masjid? Ha, ah boleh ke? Boleh ke? Boleh. Isu isu tentang kebersihan itu adalah perkara yang kita kena susuli. Contoh macam nak masuk tu kena kena pakai jubah ke sebagai contoh pakaian tutorial itu adalah bab disiplin tak ada masalah nah. Tapi ada tak kita berjaya pada hari ini menyebabkan orang-orang selain daripada agama kita tertarik rasa macam nak tengok apa yang ada kat dalam tu? Ha, ada tak? Ada ke tak ada? So itu antara benda yang kita boleh muasabahkan pada hari ini. Okay tu sampai masabata linnas seterusnya Allah sebut wa amnu wattakhidhu min maqami ibrahim musalla dan Allah sebutkan tu puan sekalian di samping uh, al bait itu menjadi tempat berkumpul tempat tumpuan untuk seluruh manusia kata Allah Allah tambah lagi rahmat yang ada kat tempat ni wa amnan dia adalah satu tempat yang sangat-sangat aman tu puan sekalian sepatutnya masjid juga adalah satu tempat yang aman itu ya, sekian tetapi tidak akan sepatutnya saya sebut tadi tentang kisah Abu Jahal tadi. Abu Jahal ni dia adalah orang yang uh, yang telah merosakkan keamanan. Dan tuan puan sekalian, nak katanya bila datang Islam kan kan uh, tuan puan sekalian bila datang Islam, Mekah ni dikira sebagai tempat yang sangat suci kan? Uh, sangat suci. Bahkan bukan sekadar bukan sekadar datang Islam uh, bila Nabi Muhammad datang je. Bahkan pada zaman Nabi Ibrahim lagi tuan puan sekalian, Nabi Ibrahim telah berjaya membawa Mekah ini kepada satu level yang orang nampak ni adalah satu tempat yang sangat secret, satu, satu, tempat yang sangat suci. Bahkan sama, sampai sekarang tuan sekalian bila masuk saja Mekah ada banyak restriksi yang kita tak nak buat sebab dia telah dimulakan daripada zaman dulu lagi. Contoh tuan sekalian bila zaman haji tak boleh nak petik pokok tuan sekalian betul tak? Tak boleh sesuka hati nak petik pokok, tak boleh sesuka hati tuan sekalian nak melakukan apa tak boleh nak suka hati bunuh orang sebab kita berada dekat tanah haram. Dia sebut tanah haram tuan Puan sekalian dia, haram daripada membunuh orang, haram untuk melakukan perkara-perkara yang dia rasa nak buat sesuka. Nak petik pokok pun tak boleh, nak bunuh orang pun tak boleh tuan-tuan sekalian sebab berada di tanah haram. berada di tanah haram. Bahkan tuan-tuan sekalian, zaman dulu orang akan bunuh tuan-tuan sekalian. Contohkan ada yang nak bunuh orang ataupun nak bunuh ahli keluarga sendiri, mereka akan keluar daripada tanah haram tuan-tuan sekalian untuk membunuh orang tersebut. Mereka takkan tuan-tuan sekalian membunuh dekat dalam tanah haram sebab dia orang tahu dia orang tahu tempat sekian tanah haram ni adalah tempat yang sangat suci. Mereka tak akan cemari dengan pembunuhan-pembunuhan tempat sekian. Kalau nak bunuh dia akan bunuh dekat luar. Dan betapa amannya Mekah tempat sekian dikatakan oleh para mufassir, dikatakan kalau contoh bila mana ada orang tu tahu ni ini nak menggambarkan keamanan kota Mekah tempat sekian. Nak katanya kenapa tanah haram ni aman? Sebab contoh eh bila mana seseorang dapat tahu ada orang telah bunuh ahli keluarga yang tempat sekian. Contoh macam Uh, A, A ni dia tahu B ni bunuh keluarga dia dekat dua kota Mekah. Tapi punyalah aman kota Mekah ni tuan-tuan sekalian. Katakan A ni dekat dalam tanah haram, A ni bertemu dengan B dekat dalam tanah haram tuan-tuan sekalian. Berselisih dengan B. Dalam keadaan ini, A ni tahu B ni adalah pembunuh ahli keluarganya tuan, tuan sekalian. Nak katanya disebabkan berada dekat dalam tanah haram punya pasal Walaupun A ni tahu B tu bunuh ahli keluarganya sebab berada dalam tanah haram, dia seolah-olah macam Pandang sebelah mata je B ha. Macam mana kita tolong sikit Contoh kalau kita ni dapat tahu Yang orang tu bunuh Kita punya ahli keluarga Kalau kita berselisih Bertembung dengan orang tu agak-agak ribut tak masa itu tuan-tuan sekalian macam mana kita rasa nak balas dendam kepada kepada orang yang bunuh ahli keluarga kita tu kalau kita berselisih mungkin kita akan tumbuk sekali ke tuan-tuan sekalian kita mungkin akan pisau kita akan balas balik kita nak bunuh balik orang yang bunuh ahli keluarga kita tapi tidak punyalah Allah nak gambarkan keamanan kota Mekah tanah haram ni tuan-tuan sekalian sampai seorang yang dizalimi contoh macam A tadi keluarganya dibunuh berjumpa dengan pembunuh B tuan-tuan sekalian nak kata punyalah aman berjumpa dalam tanah haram penjebasan tak berlaku sebarang pertumpahan darah, tak berlaku sebarang pergaduhan. Punyalah aman kota Mekah ni tuan-tuan sekalian. Ini yang digambarkan oleh para mufassir. Ah nak katanya sampai tahap itulah permusuhan tak ada, dendam tak ada, sampai tak ada rasa nak nak mewujudkan huru-hara dekat Mekah. Itulah maksudnya amnan tuan-tuan sekalian. Sebab tu Allah sebutkan dalam sebutan uh, nakirah, Allah sebutkan dalam sebutan ada fatahatah dekat ujung Sebab terlalu aman. Kita fikir logik, eh tak, berjumpa dengan pembunuh. Siapa yang tak nak balas dendam? Siapa yang tak nak wujudkan huru hara? Tapi nak katanya terlalu bergandanya keamanan dekat kota Mekah ni tuan-tuan sekalian sebab, sebab, sampai digambarkan sebegitu rupalah keamanan tu. Agak-agak kalau lebih kecil daripada tu tuan-tuan sekalian amanlah boleh wujudkan keamanan lah tuan sekalian dekat tempat ni. So ini adalah gambaran tuan-tuan sekalian keamanan yang berada di kota Mekah. Dan tuan-tuan sekalian saya percaya kalau kita pergi kota Mekah tuan-tuan sekalian betul tak kita juga akan turut merasai perkara yang sama. Keamanan, kesejahteraan, ketenangan sebab itulah rahmat Allah telah menjadikan tempat ini. Orang masuk je dia akan rasa benda tu. Orang masuk je dia akan rasa benda itu, tu tu sekian. Dan bila tempat itu adalah tempat yang menguntungkan. Kita kita buat repak boleh eh? Bila tempat itu adalah tempat yang menguntungkan sebab masabah tau ada tempat yang menguntungkan, ditambah pula tempat itu aman damai tuan tu, sekian. sekalian. Saya nak tanya. Orang akan jatuh cinta tak dengan orang akan jatuh cinta jatuh cinta tak dengan tempat ni? tempat itu memberikan kita keuntungan sebab masa basau ada keuntungan plus tempat itu aman kita akan jatuh cinta tak dengan tempat ni cinta tak Tepang sekalian cuba komen sikit kita akan jatuh cinta tak tempat dengan tempat ni jatuh cinta kan tuan sekalian kalau saya lah tuan sekalian kalau kita dah jumpa satu tempat yang bakal memberikan kita keuntungan ditambah pula tempat itu selamat pula tu aman tuan sekalian obviously kita akan jatuh cinta dengan tempat ni kan? So tuan-tuan sekalian, bila jatuh cinta, kita rasa contoh. Kalau kita pergi Mekah kan, kita pergi umrah kan, tuan-tuan sekalian, kita pergi haji ke umrah ke, dia kan ada limited time. Dia kan ada masa dia. Contoh pergi haji tuan-tuan sekalian sebulan, katakan contoh contoh musim uh, haji tak lama lagi, tuan-tuan sekalian dimaklumkan beberapa hari lagi tuan-tuan sekalian akan ada KT1, akan ada penerbangan pertama orang-orang yang akan pergi menunaikan haji. So katakanlah tuan-tuan sekalian duduk kat sana sebulan. Ha, pergi haji sebulan tuan-tuan sekalian. Betul tak Tuan Puan Sekalian? Saya katakan orang-orang yang dah pernah sampai dekat Mekah Sebab dia sudah merasai Tuan Puan Sekalian keuntungan dulu kat situ Sebab pahala berganda dan sebagainya Plus pula mendapat ketenangan, keamanan Betul tak betul Tuan Puan Sekalian? Once kita balik kat Malaysia, kita rasa macam nak pergi lagi kat tempat Betul tak betul? Dia rasa macam, hey, rasa rindulah dekat Mekah Padahal ada orang yang pergi umrah 2 minggu je Tuan Puan Sekalian Mungkin tak selama orang yang pergi haji Tuan Puan Sekalian balik je daripada umrah ataupun sekian yang mungkin 2 minggu ataupun sekian dia rasa macam Allah rindunya nak pergi ke tempat tu lagi. Tapi kalau ataupun sekian pergi ke Kota Mekah ataupun sekian kat skenerying yang pada je jebut. Pada passi je. Dia tidak seperti mana contoh kalau kita pergi Dubai, kita mungkin nampak macam oh sightseeing banyak menara-menara yang sangat indah tersergam indah ataupun sekian. Situ cantik, sini cantik. Pergi Maldives kita nampak pantai ataupun sekian yang mungkin uh, pantai dia biru jernih ataupun sekian. So kalau kita kata macam Maldives nak datang lagi tu logiklah sebab dia macam ada pemandangan yang sangat cantik, ada lautan yang boleh pergi berenang-renang tu puan sekalian kan. Kalau pergi ke Dubai, pergi ke tempat bangunan-bangunan pencakar langit, ada tempat-tempat kita boleh selfie dekat Turki sebagai contoh kan. Macam-macam benda kita katakan tempat-tempat pelancongan ni logiklah orang kata macam nak datang lagi sebab dia memberikan kita hiburan, kegembiraan. Tapi Mekah adalah tempat ibadah. Tanah haram adalah tempat ibadah. Sekeliling itu pun sekeliling pada pasir je. Tapi kenapa ada orang rasa nak datang lagi lepas dah datang sekali dekat kota Mekah? Kenapa? Sebab dua benda inilah lah tu Sebab keuntungan yang tak akan dapat dekat mana-mana tempat yang lain. Dan keamanan itu hanya dikecapi dekat Mekah saja tu pun sekalian. Haa tu pun sekalian. So sebab itulah ini antara faktulah kenapa orang-orang rasa nak lagi-nak lagi datang Mekah sebab adanya masabah adanya amnan tuan-tuan sekalian tempat berkumpul di mana tempat itu mereka mendapat keuntungan dan amnan adanya keamanan keselamatan tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian wattakhidu mim maqami ibrahima musalla dan jadikan maqam nabi ibrahim itu min maqam ibrahim eh bukannya maqam nabi ibrahim min maqam min tu adalah min at sebahagian jadi kan sebahagian daripada makam Ibrahim itu musalla. Okey, baik-baik dengar baik-baik perkataan ni tuan-tuan sekalian. Ayat ni. Ramai orang beranggapan makam Ibrahim maksudnya kita kena jadikan uh, kubur Nabi Ibrahim tu sebagai tempat untuk kita salat. Hati-hati ya tuan-tuan sekalian, ramai orang yang tak cermat baca ayat ini. Ayat ini bila ada perkataan min dekat awal tu tuan-tuan sekalian, uh, dia bukan menunjukkan kita kena jadikan kubur Nabi Ibrahim tu sebagai musalla, bukan min maqami Ibrahim dekat sini bermaksud tuan puan sekalian satu min itu adalah sebahagian maqam itu bukan bermaksud kubur sebab kalau kubur Allah boleh sebut je watahidu min maqbarati Ibrahim kalau yang nak dimaksudkan tempat nak jadikan tempat musalla ini adalah uh, kalau dia katakan kubur maka Allah boleh sebut makbarah tapi Allah tak sebut makbarah tapi Allah kata maqam maqam ini maksudnya tuan puan sekalian adalah Uh, kalau ikutkan tafsiran dia katakan maqam ini merujuk kepada ya saya saya tengok dia punya tafsiran dekat sini eh jap maqam Ibrahim okey maqam Ibrahim dekat sini bermaksud ataupun sekian eh dia macam ada satu batu okey kita sedang sebutkan maqam Ibrahim itu adalah batu yang dijadikan sebagai tempat Nabi Ibrahim membangunkan Kaabah sebenarnya tafsiran eh? Makam maqam Ibrahim itu adalah batu yang dijadikan sebagai tempat Nabi Ibrahim AS membangunkan Kaabah. So tafsiran menyebutkan Tuan Puan sekalian, bukanlah makam itu merujuk kepada kubur Nabi Ibrahim. Tapi makam Ibrahim itu merujuk kepada batu yang dijadikan sebagai tempat Nabi Ibrahim membangunkan Kaabah. Dan dikatakan Tuan Puan sekalian, kaki Nabi Ibrahim dekat kawasan batu yang Nabi jadi Nabi Ibrahim gunakan untuk jadi untuk membangunkan Kaabah tu Nabi kaki Nabi Ibrahim pernah terjerumus ke dalam batu itu dan bekas kaki Nabi Ibrahim masih ada sampai sekarang tu puan sekalian. Sebab itu dekat makam Ibrahim itu tu puan sekalian apa yang kita dapati ada dikatakan ada tapak kaki Nabi Ibrahim dekat situ kan tu puan sekalian. Tapi dulu terbuka tapi sekarang tertutup atau puan sekalian sebab bimbang orang terlalu apa terlalu apa terlalu fanatik ataupun terlalu taksub untuk nak ambil tabarruk ambil berkat tu puan sekalian sebab tu ditutup kawasan tu pada hari ni tu puan sekalian eh. Jadi jangan difahami makam Ibrahim tu kubur sebab ada orang ambil ayat ni dia kata oh rupa rupanya kubur ni boleh dijadikan sebagai tempat penyembahan. Sorry bukan. Makam Ibrahim di sini bukan bermaksud makbarah bukan kubur tapi makam itu merujuk kepada batu yang dijadikan sebagai tempat untuk membangunkan Kaabah. Boleh faham eh tu puan sekalian? So jangan tersalah faham membaca ayat ini. Dan disebutkan musalla, musalla ni tuan puan sekalian kalau ikutkan Ah uh, tafsiran menyebutkan musalla ini adalah tempat mendirikan solat solat sunat. Sebab itu tuan-tuan sekalian lepas kita tawaf kan lepas tawaf tu kan kita kita boleh solat sunat dekat situ kan dekat tempat uh, apa makam Nabi Ibrahim tu kan kita boleh solat sunat dekat situ kan. So musalla dekat situ merujuk kepada solat sunat. Ah ha, solat sunat itu tafsiranlah. Saya tak nak cerita panjang tapi tafsiran menyebutkan musalla itu adalah solat sunat solat sunat bukannya kita solat wajib tapi kita melakukan solat sunat sebab tu lepas tawaf kita boleh solat sunat dekat situ wa ahidna ila ibrahima wa ismaila an tahira baita lil taifin wal wa ruk'is sujud dan kami telah memerintahkan memberi arahan kepada nabi ibrahim dan nabi ismail untuk apa an tahira baitiya taifin dan bila mana Allah kata Allah telah menjadikan bait tadi tu kan Allah kata dengan rahmat dia Allah jadikan tempat itu menguntungkan tempat itu aman tapi tuan puan sekalian kenapa tiba-tiba ayat selepas itu fasa kedua ayat ini seolah-olah macam nampak eh berlaku pencemaran Kesampai sampai Allah memerintahkan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ni untuk tahira untuk bersihkan untuk sucikan pernah berlaku pencemaran ke dekat tempat ni maka tuan puan sekalian Jawapannya adalah ya, pernah berlaku pencemaran dekat tempat. Okey, setengah-setengah mufasir mengatakan tu puan sekalian, kawasan suci yang telah kawasan tempat yang suci ini, iaitu tempat yang jadi kita tempat yang telah dibina Kaabah dekat situ. Sebelum tu tu puan sekalian, Allah telah muliakan pada zaman Nabi Adam lagi. Tapi tu puan sekalian, banyak perkara berlaku sampai berlakunya pencemaran dekat situ. Pencemaran berlaku disebabkan faktornya adalah sebab tak mencapai pepes asal ataupun tujuan asal kenapa Allah jadikan tempat tu suci. Yang kedua, ada juga mufasir mengatakan tuan sekalian pada zaman Nabi Nuh kan sebab lepas Adam kan zaman lepas Nabi Adam kan Nabi Nuh lepas tu kan sebelum Nabi Ibrahim kan Nabi Nuh tuan sekalian. So dikatakan ada yang dikatakan tuan sekalian pada zaman Nabi Nuh tuan sekalian berlakunya bah itu maka telah menyebabkan kawasan suci itu kotor. Kawasan ini dikatakan tempat terdiri yang Kaabah itu berlakunya kekotoran. Maka tahira dekat sini bermaksudnya bersihkan secara apa bersihkan kotoran-kotoran fizikal dan juga kotoran-kotoran yang bersifat ah, tak fizikal. Sebab nak kata ni tuan sekalian berlaku pencemaran tu atas dua faktor. Pertama adalah faktor pencemaran fizikal iaitu kekotoran. Yang kedua adalah faktor tempat itu tidak digunakan atas ah, fungsi yang betul. So bila mana ada orang guna tempat tu tidak menggunakan dengan fungsi yang betul, maka itu juga dikira sebagai pencemaran kepada tempat itu. Ibarat itu puan sekalian, contoh eh, dekat masjid boleh berlaku pencemaran fizikal contoh macam adanya najis dekat tempat solat. Maka bersihkan tahira tu, bersihkan najis tu juga merujuk kepada tahira. Kita bersihkan juga. Tapi ada tak contoh tuan puan sekalian? Sepatutnya masjid adalah tempat untuk kita bersujud menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dilakukan amalan-amalan syirik dalam masjid, maka itu juga maksudnya adalah perlu dibersihkan. Sebab apa? Sebab apa dia telah menggunakan masjid dengan fungsi yang salah. Eh, sorry, dia telah gunakan masjid tidak sesuai dengan fungsinya. Sebab fungsi masjid adalah untuk mengisahkan Allah, mentawihkan Allah. Tapi kalau melakukan perkara syirik, maksudnya dia telah dia telah melakukan pencemaran itu. so bila mana Allah minta Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail untuk tahira baiti dekat sini maksudnya bersihkan fizikal sebab kekotoran yang berlaku disebabkan bah Nabi Nuh alaihi salam yang besar tu so bersihkan fizikal tetapi ada juga elemen Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail diminta oleh Allah untuk bersihkan perkara-perkara seperti seperti pencemaran-pencemaran yang lari daripada fungsi asal kenapa dijadikan al bait oleh Allah Subhanahu wa taala. So itu maksudnya tahira baiti. So Allah kata, kenapa nak kena sucikan tempat ni? Kenapa kena bersih secara fizikal dan juga secara uh, secara uh, rohani ni? Which mean daripada pencemaran-pencemaran maksiat ataupun perkara yang menyalahi fungsi masjid yang sebenar. Kenapa nak kena bersihkan? Sebab nanti tak lama lagi, tempat ini akan dihadiri oleh siapa? Littaifin. Untuk orang-orang yang bakal bertawaf dekat tempat ni. Littaifin. Sebab tempat ini kena bersih, daripada kedua-dua perkara tadi sebabnya tempat ini akan dihadiri oleh orang-orang yang bertawaf. Ah, so apa? So bila dah bersih nanti Selesailah untuk orang-orang nanti nak datang bertawaf kat tempat ni. So uniknya tu puan sekalian Kaabah ni tu puan sekalian ataupun dekat Mekah ni di situlah satu-satunya masjid tu puan sekalian yang orang solat menghadap ke tengah. Ke sana. Kalau kita hari ni tu puan sekalian bila kita solat dekat masjid kita nampak semua orang macam menghadap ke depan je. Tapi dekat Kaabah ni tuan-tuan sekalian, menariknya dekat Majlidil Haram, kita semua solat dalam keadaan bukan semua menghadap ke satu arah yang sama. Tapi kita nak akan nampak semua akan macam menghadap ke tengah tuan-tuan sekalian. Dia macam circle macam tu, macam menghadap center. Ini antara unik yang dekat Mekah lah tuan-tuan sekalian, kan? Satu. Sebab apa? Sebab di situ kita akan bertawah tuan-tuan sekalian. Ha, dekat lain tempat lain tu pun sekalian tak dia nak berlaku gini. Dekat situ dekat Mekah saja dekat Masjidil Haram saja kita akan melakukan tawaf tempat sekali. Ah ha, tawaf. So, sebab tu dikatakan dia taifi melakukan uh, kena bersihkan sebab ada ada orang akan datang, akan datang bertawaf dekat sini. Dan wal dan orang-orang yang beriktikaf. Iktikaf ni tu pun sekalian secara bahasa bermaksud bertapa. Atau tak bertapa. Ramai orang salah anggap tau tentang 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 uh, terma iktikaf ni. Ramai orang kata ustaz saya datang ke masjid saya solat sunat saya intikaf lah. Tak. Intikaf ni bermaksud duduk dalam keadaan diam diri, tak buat apa-apa benda. Faham tak? Itu intikaf. Tapi ramai orang expect dan ramai orang beranggapan dia masuk ke masjid asal dia masuk tu dia buat apa-apa. Contoh macam dia solat sunat ke ataupun sekian dia kata ah, oh, dia dah iktikaf. Tak. Kalau tuan-tuan solat sunat, solat sunat lah sebenarnya tapi kalau terpuaskan duduk sahaja tanpa buat apa-apa itu i'tikaf sebab itu secara bahasa i'taqaf itu bermaksud bertapa. I'taqaf itu maksudnya bertapa tuan sekalian. Dia bukannya bukannya kita solat sunat. Tidak. Kalau solat sunat solat sunat. Kalau i'tikaf i'tikaf tuan sekalian. Dia kena bezakan dua benda tu. Dia tidak sama. Okey. So bila Allah kata wal-akifin i'tikaf tu maksudnya duduk dalam keadaan tak buat apa-apa. So Allah kata tempat ni perlu dibersihkan sebab nanti akan ada orang datang beriktikaf. Ha, maksudnya dia tak buat apa-apa pun dia akan datang duduk saja dekat sini. Ha. So tetap sekali mesti lah tempat kalau kita nak duduk lama, duduk dalam kanan tak buat apa pun, mestilah kita akan pilih tempat-tempat yang bersih, tempat-tempat yang apa tempat-tempat yang selesa. So kena bersihkan daripada secara fizikal dan juga secara maknawi itu disebabkan nanti orang nak iktikaf mesti dia akan pilih tempat-tempat yang selesa untuk dia duduk lama. Sebab itu kena bersihkan wahai Ibrahim dan Ismail dan tak lama lagi juga kata Allah Subhanahu Wa Taala warukkais sujud dan tempat ini juga lepas dibersihkan akan jadikan tempat untuk orang-orang rukuk dan sujud tuan-tuan sekalian okey baik kalau tuan-tuan sekalian perasan kan surah ini surah madaniyah kan surah al-baqarah kan surah madaniyah menjadikan ayat 125 ini adalah ayat-ayat madaniyah bermaksud bila sebut ayat madaniyah maksudnya orang-orang Islam telah berhijrah dekat Madinah kan orang-orang Islam telah berhijrah dekat Madinah tu pun sekalian. Maksudnya haji tak disyariatkan lagi. Kan sebab tu sekian sekalian bayangkan Nabi Nabi Muhammad tengah duk cerita pasal tawaf, Nabi Muhammad tengah duk cerita pasal iktikaf, tengah rukuk, sujud dan benda ini hanya akan berlaku dekat dekat Makkah Tapi sekarang ni orang-orang Islam tengah berada dekat Madinah. Ah, ha, tengah berada dekat Madinah tu pun sekalian. Jadi how is it possible? So ayat 125 ni kenapa Allah perdengarkan kepada orang Madinah di saat orang sorry kepada orang Islam dekat Madinah sedangkan pada waktu itu orang Islam tidak berada di Mekah. Orang Islam berada dekat dua daripada Mekah, orang Islam berada dekat Madinah. So apakah tujuan lain kenapa Allah turunkan ayat ini dekat Madinah ataupun kawasan? Kenapa? Sebab inilah juga ayat yang sebenarnya kata para mufassir, ini adalah ayat yang sedang memberikan him ataupun isyarat kepada orang-orang Islam di Madinah, tak lama lagi kamu akan masuk balik ke tempat halaman kamu. Iaitu di Mekah tu kan kampung halaman kamu. Kan sekarang ini kamu berhijrah ke Madinah sebab kamu ditindas dekat sana dan kamu sedang mencari perlindungan di, uh, di Madinah. Kamu kena keluar daripada Mekah sebab kamu kena cari perlindungan dekat Madinah sebab orang-orang Mekah tengah pada pulau kamu orang Islam. So bila Allah turunkan ayat tentang Mekah dekat Madinah pada orang Islam Mekah yang berada di Madinah, Sebenarnya ini adalah berita gembira dan isyarat tak lama lagi orang-orang Islam akan masuk Mekah dan kamulah orang-orang yang akan ta'ifin, yang akan bertawaf. Dan kamulah orang-orang yang akifin, yang akan beriktikaf. Kamulah warruka'i sujud. Kamulah orang-orang yang akan rukuk dan sujud dekat tempat ini. So ayat 125 di samping sedang bercerita tentang kelebihan Mekah Kaabah dan Masjidil Haram tuan puan sekalian rupa-rupanya secara subliminal tadabbur untuk nabi dan para sahabat ayat 125 ni adalah ini adalah berita gembira yang tak lama lagi mereka akan masuk semula ke Mekah. Uh, itulah subliminal message dalam ayat 125 ni tuan puan sekalian. So ayat 125 ni fasa awal ayat 125 ni adalah seolah-olah seolah-olah macam mendatangkan satu pembuktian dan satu gelojak kerinduan. So buktilah sebab selama ni bila dekat Mekah betul lah aku rasa tentang aku rasa macam Mekah ni tempat tumpuan, aku rasakan tempat macam seolah-olah tempat ini aman. Tapi bila mana mereka ada dekat Madinah ataupun sekian mereka lebih appreciate. Uh -uh, ah oh, betul lah dekat Mekah ni adanya satu tempat uh, ada yang satu keuntungan yang tak dapat dekat tempat lain. Oh dekat Mekah ni betul lah ada yang satu keamanan yang takkan dapat dekat tempat lain. Nampak tak? Kadang-kadang kita tak mampu nak appreciate sesuatu sehinggalah benda itu hilang daripada kita. Setuju tak setuju? Saya ulang statement ni eh. Kita tak akan mampu appreciate sesuatu sehinggalah benda itu hilang daripada kita. Kan? Masa dia ada dengan kita tuan sekian. mungkin kita tak mampu nak appreciate that things. Tapi bila benda tu lost, benda tu hilang daripada kita, masa tu kita belajar untuk mengenang dan menghargai apa yang kita pernah ada. Orang-orang Islam dekat Madinah pernah berada dekat Mekah. Tapi bila ayat ni turun, mereka akan lebih appreciate Mekah selepas ini tuan puan sekalian. Sebab mereka pernah duduk kat tempat tu. Tapi bila ayat ni turun dekat Madinah, mereka pula berada dekat Madinah luar Mekah, mereka akan lebih appreciate. Ini juga memberikan satu motivasi kepada mereka untuk betul-betul dapatkan semula Mekah. Sebab sebelum ni tuan sekalian Mekah mungkin nampak macam dah pernah ada dekat Mekah, kita penduduk Mekah. Kita akan setiap kat situ asal namanya. Tapi bila mereka mereka berhijrah dekat Madinah tuan-tuan sekalian, mereka diturun diturunkan pula ayat ini kepada mereka, mereka semacam we must protect Mekah. Kita kena pastikan Mekah ini dapat semula kepada tangan-tangan orang-orang yang sepatutnya mengurus Mekah sebab kita nak kena kembalikan fungsi asal Masjidil Haram Mekah dan Kaabah iaitu Masabatalli Nasi wa Amna wa Tahidu min Maqami Ibrahim. Kita kena kembalikan balik fungsi Mekah sebab sekarang ini Mekah sudah tercemar. Maka tahira baiti lit taifin wal aakifin wa sujud kita kena bersihkan secara fizikal dan manawi tempat ni supaya kitalah nanti orang yang akan bertawaf, beriktikaf, sujud uh, sorry, rukuk dan sujud dekat tempat itu satu hari nanti. So Tuan Puan sekian, tadi kita mungkin nampak ayat ni Mungkin kita nampak macam sekadar cerita pasal kelebihan Mekah Tapi saya dah sebutkan Tuan Puan sekalian Tafsirah menyebutkan ayat ini adalah subliminal message, a subliminal message Untuk nak bagi tahu dekat orang-orang Mekah mereka akan masuk Mekah semula. Itulah poin dia tuan sekalian. Okay. So poin terakhir saya nak kongsikan tuan-tuan sekalian adalah dalam ayat ini. Kalau tuan sekalian perasan, susunan frasa-frasa uh, terakhir dalam ayat 125 ini tuan-tuan sekalian, dia sangat indah. Kenapa Allah mulakan dengan orang tawaf dulu, kemudian pergi kepada orang yang beriktikaf, kemudian bersambung dengan orang yang rukuk, lepas bersambung dengan orang yang sujud. Kenapa dia macam susunan begitu? Kenapa tak start dengan rukuk dulu, sujud dulu, intikah patu disambung dengan tawaf? Kenapa mesti start dengan tawaf berakhir dengan sujud? Rupa-rupanya tuan puan Sekarang, kalau tuan puan sekalian perasan, Allah susun dengan manakah yang paling uh, sedikit menuju kepada yang paling ramai. Betul tak? Perasan tak? Sebab tuan puan sekalian bertawaf dekat uh, mengelilingi uh, bertawaf mengelilingi Kaabah, ramai tak orang akan dapat buat benda tu? Kalau contoh macam haji tu sekian bertawaf waktu haji. Sebab tu haji bagi yang berkemampuan. So tak ramailah sebenarnya orang-orang yang boleh bertawaf. So tu puan sekalian dimulakan dengan yang paling sedikit. at taifin So orang yang apa bertawaf ni tu sekian tak ramai, di sikit. Pastu tu puan sekalian dia bergerak kepada orang-orang yang Akifin. So nak banding dengan tuan-puan sekalian taifin dengan Akifin tuan-puan sekalian Mestilah nak banding Akifin al dengan Al-Ta'ifin Akifin al tu lagi ramai Beriktikaf tu lagi ramai daripada orang yang bertawaf. Betul tak betul? Tapi nak banding dengan ruka'i sujud, nak dibandingkan dengan al-akifin untuk puan sekalian, orang yang rukuk dengan sujud dalam masjid tu lagi ramai daripada orang yang beriktikaf. Betul tak betul? Sebab itu untuk puan sekalian, ramai orang datang masjid untuk solat dan yang mana ada rukuk dan sujud. Sebab itu yang paling ramai sekali. Tapi untuk orang duduk bertapa, duduk saja dalam masjid, stay dekat situ dalam tempoh yang lama, yang itu tak ramai. Sebab itulah ruka'i sujud lebih ramai daripada akifin. Tapi akifin lebih ramai daripada ta'ifin. Ah, ha, orang bertawaf lagi sikit daripada orang yang beriktikaf. Tapi orang yang beriktikaf lagi sedikit daripada orang yang rukuk dan sujud. Jadi poin saya kat sini tuan puan sekalian, bila sikit dia menggambarkan keistimewaan. Sebab itu orang yang dapat bertawaf depan Kaabah, sorry, orang yang dapat tawaf mengelilingi Kaabah atau konsilian adalah orang yang sangat istimewa. Dan orang-orang yang dapat beriktikaf atau konsilian juga adalah orang yang istimewa. Sebab itulah atau konsilian ramai hari ini orang yang dapat bagi salam di kat masjid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Paham Pam di Dia tak ada satu atau konsilian tak dapat nafilah sebab kekangan kerja, sebab ada tanggungjawab lain. Maka tak tak tak, tak membolehkan dia untuk stay lama untuk dia beriktikaf. Tapi tak apa-apa tuan-tuan sebab tu nak gambarkan orang yang boleh peruntukkan masa untuk duduk tanpa buat apa-apa dalam masjid ni adalah orang yang sangat sikit. Sebab mereka dikira sebagai orang yang istimewa tuan Puan sekalian eh. jadi tuan-tuan sekalian uh, tu antara faktor uh, antara poin keindahan masa yang saya boleh kongsikan. So at-ta'ifin dia lagi sikit pada akifin, akifin lagi sikit pada rukuk dan sujud. So uh, Allah nak bagi tahu tuan-tuan sekalian jangan kita nampak Masjid ni sekadar tempat untuk kita nak rukai sujud je tapi boleh juga jadi sebagai akifi tempat kita beriktikaf ataupun sekian. Kalau tak ada apa-apa, pergi lah masjid ataupun sekian sebab beriktikaf dalam masjid ni dah ada pahala. Duduk kat rumah ataupun sekian tak buat sekian mungkin tak ada apa-apa tapi kalau kita rasa tak ada buat apa-apa duduk dalam masjid. Tak ada buat apa-apa dalam masjid. Ada pahala kat situ. Kan lagi seronok. So itu gambaran lah tuan-tuan sekalian. Eh. So kesimpulan topik pada ini tuan-tuan sekalian. Satu kita nampak Allah sedang mengangkat kelebihan uh, Mekah, Masjidil Haram dan Kaabah. Yang kedua tuan-tuan sekalian Allah mendatangkan juga tentang Uh, tentang kelebihannya dekat tempat ini iaitu masabah dengan amnan dan Allah juga Allah juga bagi tahu kat kita semua tuan puan sekalian uh, kembalikan semula fungsi masjid ya, kembalikan semula fungsi masjid dan luaskan aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan dalam masjid tuan sekalian. Jangan sekadar kita tertumpu sekadar untuk rukuk dan sujud tapi adanya di sana akifin dengan tawifin. tuan sekalian yang perlu kita semarakkan. Mungkin mungkin tuan sekalian tanya saya ustaz. Akifin kita nampaklah kita boleh aplikasikan dekat Malaysia tapi tawaf tu macam mana? Tawaf ni tuan sekalian adalah satu bentuk perjalanan kita mengelilingi tuan sekalian tapi ada ibadah dekat situ. Maksudnya apa tuan-tuan sekalian? Ta'ifin ni bila mana kita boleh berjalan mengelilingi tempat sekalian dan kita tertumpu kepada sesuatu itu menggambarkan betapa betapa selisihnya tempat ini betapa betapa orang rasa tenangnya dekat tempat ini nampak tak tempat sekalian bila kita berjalan tempat sekalian kita kita bertawaf tempat sekalian kalau tempat sekalian pernah bertawaf kita rasa macam seolah-olah macam kita berjalan dengan penuh ketenangan tetapi kita rasa macam adanya pahala dalam berjalan tu adanya satu keuntungan dalam berjalan Biasa orang yang berjalan saja Tuan Puan Sekalian Dia, dia tak akan dapat apa-apa keuntungan Melainkan dia cuma akan mendapat letih Tapi kenapa kita berjalan mengiringi Kaabah 7 kali kita bertawaf Tuan Puan Sekalian Kita tak fikir pasal letih tu Sebab sebab apa? Sebab kita merasakan Setiap perjalanan kita pusing dekat Kaabah tu Ada ni keuntungan So bagi saya Tuan Puan Sekalian Biarlah kita duduk dekat dalam Kalau kita nak aplikasikan dekat Malaysia Kita berada dekat masjid Biarlah kita berlegar pun Tapi kita tak akan pernah rasakan setiap saat kita berada dekat dalam masjid tu berlega-lega sekalipun takkan pernah merasakan kerugian takkan bahkan tak pernah kita rasakan macam kita buang masa sebab apa berlega-lega dekat kawasan masjid berlega, beriktikaf dekat situ akan mendatangkan kita keuntungan sebenarnya tuan pun sekalian tapi sejauh mana kita menjadikan adanya keuntungan dekat masjid kita pada hari ini masjidil haram obviously ada keuntungan dekat situ tapi sejauh mana kita menjadikan adanya orang rasa beruntung, berlega-lega dan beriktikaf dekat sini. Tu kita kena bincang dengan JK Masjid Datuk Sekian. Bahkan saya tengok ada yang viral baru ni Datuk Sekian dekat satu masjid di Merbu. Ha, satu masjid di Merbu Datuk Sekian saya dimaklumkan macam-macam cara untuk dia nak attract orang-orang untuk datang ke masjid. Saya tak, ta, saya, saya, rasa Datuk Puan Sekian dia tak pernah pun keluarkan statement kata okey uh, hanya orang Islam je boleh datang. Kalau Datuk Puan Sekian tengok dekat YouTube Datuk Sekian ada yang viral video yang baru-baru ni satu masjid di Merbuk tuan puan sekalian dia buat macam fasiliti macam taman rekreasi tu. Tuan puan sekalian mana tengok tak macam kalau kita pergi taman rekreasi dia ada sewa skuter. Skuter skuter yang bateri tuan puan sekalian dekat Merbuk dia dah start dah tuan puan sekalian buat. Mainlah percuma tuan puan sekalian. Kanak-kanak boleh datang nampak tak? Ini adalah salah satu usaha untuk nak bagi masjid tu mesra. Dan saya tak pernah pun tak pernah pula dengar restriction hanya orang Islam je boleh datang. Saya sangat suka kalau orang Merbuk kata open to all. Kalau kata Masjid berbuktu, tu dia boleh keluarkan satu statement open to all despite you are muslim or non uh, not yet muslim you can come here just enjoy the facility. Ada skuter boleh round taman tu puaskan anak-anak boleh naik kereta yang terpuaskan yang ibu bapa boleh kontrol tu. Siapa yang tak seronok? So bayangkan masjid menjadi tempat yang sangat-sangat accessible dan sangat-sangat mesra kepada semua orang. Orang semacam itulah senternya. Begitulah juga Mekah tuan-tuan sekalian. Mekah dulu adalah bukan sekadar senter untuk ibadahnya tapi senter untuk perniagaan, senter untuk perkembangan uh, perkembangan tuan-tuan sekalian, macam-macam. Nabi berkhutbah pun dekat situ tuan-tuan sekalian nampak tak? Pusat perkembangan ilmu, pusat perniagaan, sepatutnya itulah fungsi yang perlu kita kembalikan. Tahira baiti. Kita kena bersihkan baiti itu. Tapi yang penting jangan jangan lakukan perkara yang syiriklah. Jangan melakukan perkara yang uh, Allah murkalah. Itu je poin dia. Selagi mana berlandaskan syariatullah, berlandaskan apa yang Allah itulah fungsi masjid yang sebenar. So wallahu a'lam bisawab tuan-tuan sekalian, kita berhenti dekat ayat 125 dulu. Insya-Allah sesi akan datang kita akan sambung ayat 126 tuan-tuan sekalian, iaitu lah tuan-tuan sekalian doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Doa ni sangat-sangat superb, sangat powerful. Ayat 126 kita akan bincang doa tu doa tu nanti tuan-tuan sekalian insya-Allah pada sesi akan datang. So wallah Nabi SAW tu pun sekian terima kasih semua. Yang saya nampak tadi tu pun sekian kita ada lebih boleh reach sampai 33 paling tinggi tadi tu pun sekian. 33 viewers dekat dekat uh, live ni terima kasih banyak-banyak kepada -banyak. tu sekian yang sudi join pada petang ini. Dan tu pun sekian kalau tu pun sekian bermanfaat boleh kongsikan pada sahabat-sahabat yang lain. Jangan lupa like page uh, Tafakur Fiddin bagi Hinwa ataupun sekalian Di sana banyak lagi asatiza yang berkongsi Bermacam-macam topik Al-Quran ada, sirah ada, fiqah ada Hadis ada ataupun sekalian Selamat berkampung dekat Tafakur Fidim Bagi ahluwan, ataupun sekalian Ada banyak pengisian Boleh like dan share page ni kepada orang lain insyaAllah Minta maaf ataupun sekalian Kalau ada kekurangan dalam sesi penyampaian pada hari ni Aku lukauni hadha Wa astaghfirullahalazim li walakum Kita tangguhkan sesi Tadabur kita pada hari ni Dengan membaca Tasbih Kafarah Wa Suratul Asri Bismillahirrahmanirrahim Wa ala asalimu ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi semua. Kita sambung 126 eh sesi akan datang.